Mesra Nasrana 7 diteruskan dengan lintas langsung dari Sarawak. Untuk itu, kita bersama Abang Muasili Abang Samad di RTM Kuching. Silakan. Terima kasih Zahra di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan KPKT akan menggunakan kaedah kreatif untuk meningkatkan liputan perkhidmatan bomba di negeri Sarawak melalui pengenalan Balai Bomba Kategori E. Menterinya Zuraida Kamarudin berkata kaedah ini akan dilaksanakan bermula tahun hadapan terutamanya untuk memberikan perkhidmatan bomba di kawasan pedalaman Sarawak. Jelasnya balai bomba ini merupakan balai bomba bersaiz kecil yang akan menempatkan jumlah minimum anggota bomba tetap dan akan dibantu oleh anggota bomba bantuan. Tambahnya, analisis risiko yang dijalankan Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak tahun lepas mendapati Sarawak memerlukan 50 buah balai bomba. Kini sebanyak 32 buah balai bomba sudah beroperasi, manakala 4 buah lagi akan siap dibina dalam tempoh terdekat, iaitu balai bomba di Sibu Jaya, Tatau, Selangau dan Batu Niah. Saya juga memastikan bahawa pembinaan bomba kategori E tadi untuk rumah-rumah panjang, sekira di kawasan ini banyak kawasan rumah panjang, jadi kita akan mula kenal pasti di mana yang kita harus buat kategori balai E. Beliau bercakap pada sidang media selepas melakukan lawatan kerja ke Balai Bomba Sungai Merah di Sibu. Dalam pada itu, beliau menegaskan Sabah dan Sarawak akan diberikan perhatian khusus dari segi penyerahan jentera bomba baharu dan kerja baik pulih. Katanya keadaan di dua negeri ini berbeza berbanding negeri lain kerana keadaan jalan rayanya yang kurang baik di samping jarak antara tempat yang jauh. Justeru faktor ini menyebabkan kekerapan berlakunya kerosakan ke atas jentera bomba di negeri ini. Dalam perkembangan lain, pembinaan projek perumahan mampu milik masih tergendala untuk penduduk Sarawak. Menteri berkaitan Zuraida Kamarudin meluahkan rasa kecewanya terhadap kerajaan negeri yang masih belum menyerahkan sebarang tanah kepada kementeriannya untuk pembinaan projek perumahan mampu milik di Sarawak. Zuraida yang berucap di Majlis Ramah Tamah Gawai Raya di Sibu berkata, projek pembinaan rumah mampu milik bukanlah untuk kepentingan politik tetapi untuk kepentingan rakyat negeri Sarawak. Justeru itu, beliau menyeru kerajaan negeri Sarawak untuk mengenal pasti tanah yang sesuai untuk pelaksanaan projek itu. Dalam pada itu, beliau turut memberitahu sistem penerangan dan komunikasi Pakatan Harapan di peringkat nasional masih lemah. Justeru, penubuhan badan bukan kerajaan NGO, penggerak dasar komuniti negara telah ditubuhkan bagi membantu menyebarkan polisi dan dasar kerajaan, terutamanya Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan ke seluruh pelosok negara. Sementara itu, beliau turut menyeru agar rakyat tidak menjadi sebahagian dari penyebar cerita fitnah lucah dan jijik. Katanya rakyat perlu menukar budaya itu jika mahu Malaysia menjadi sebuah negara maju. Majlis Ramah Tamah Aidilfitri dan sambutan Hari Gawai Dayak ini dihadiri lebih kurang 2,000 ahli cabang di setiap pusat di Sarawak. Turut hadir pada majlis berkenaan Ahli Parlimen Sibu Oscar Ling, Adun Bukit Aceh Irene Mary Chang Oiling, Adun Palawan David Wong Ki Wan, Adun Batu Lintang Si Chi Hao dan Ketua PKR Cabang Sibu Abdul Rafi Din Majid. Kementerian Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Manret bercadang untuk membina sebuah pusat pengumpulan hasil pertanian di daerah Sebauh bagi merancakkan lagi sektor pertanian di kawasan tersebut. Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas merangkap Menteri Permodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak berkata, pusat pengumpulan itu penting bagi memudahkan para petani memasarkan hasil keluaran mereka dengan kadar harga berpatutan berbanding sebelum ini. Beliau sendiri akan melakukan perbincangan serta merangka pelan awal dengan pihak Kementerian Utiliti Sarawak dan Ahli Dewan Undangan Negeri Kemena berkenaan rancangan mewujudkan pusat tersebut dalam masa yang terdekat. Dato' Amar Douglas menyatakan demikian ketika berucap pada Majlis Ngiling Tikai peringkat daerah Sebauh bersama Petronas di rumah Mikkel Ding, Sekutan Sebauh. Terdahulu menyampaikan ucapan Ketua Pegawai Eksekutif Malaysia LNG Group of Companies, Muhammad Syazwan Abdullah Elias Laga Jenggi berkata, penganjuran Majlis Ngiling Tikai itu memberi peluang kepada orang ramai, terutamanya kakitangan Petronas sendiri untuk merasai pengalaman dan menyaksikan sendiri keunikan tradisi perayaan masyarakat Dayak di negeri ini. Tenaga kerja di Sarawak harus dilengkapi dengan ilmu pengetahuan yang relevan bagi mengisi sektor pekerjaan yang
pada masa hadapan. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing berkata ia penting dan selari dengan tuntutan kepakaran untuk mendepani industri 4.0 dan ekonomi digital. Oleh itu, jelas beliau penekanan dalam sektor teknikal, pendidikan vokasional dan latihan TVET penting bagi merealisasikan visi ini. Jelasnya, TVET menjadi tunjang utama dalam usaha melahirkan modal insan yang berkualiti bagi membangunkan industri 4.0 itu. Tan Sri James berkata demikian pada malam randau bersama pelajar daya institusi pengajian tinggi awam dan swasta di Pusat Pembangunan Kemahiran Sarawak PPKS Kuching. Dedahnya lagi, sehingga hari ini pelbagai aplikasi telah dibangunkan dalam industri 4.0 oleh negara-negara luar yang menanti rakyat tempatan untuk mewarnainya. Pada majlis tersebut, seramai 300 orang pelajar tempatan turut hadir. Penglibatan Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP dalam skandal One Malaysia Development Berhad, 1MDB, disifatkan sebagai sesuatu yang memalukan kepada Sarawak, terutama sekali komuniti Cina. And in this, the incidents and expose of SUPP receiving the proceeds from the unethical or illegal proceeds of the 1MDB is a shame to Sarawak. Pengurusi DAP Sarawak Chong Cheng Jen berkata sebagai sebuah komponen parti yang memerintah, penglibatan tidak beretika SUPP dalam skandal kewangan terbesar di dunia itu turut mencerminkan integriti parti berkenaan. Beliau yang juga timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna berkata demikian dalam satu sidang media di Ibu Pejabat DAP di Kuching. Tambah Chong, SUPP seharusnya memulangkan wang berkenaan secara sukarela setelah skandal 1MDB terbongkar tahun lepas dan bukannya mengambil tindakan untuk berdiam diri sehingga bertukarnya kerajaan di peringkat persekutuan. SUPP telah disenaraikan antara 41 individu dan entiti yang menerima dana 1MDB bernilai kira-kira RM270 juta yang dipercayai di pindahkan daripada akaun bank bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Kamis lepas, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia memfailkan permohonan pelucutan hak sivil terhadap 41 responden tersebut untuk memperoleh semula dana berkenaan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan. Kerajaan Negeri Sarawak perlu menyelesaikan isu berkaitan hak tanah adat Bumiputera termasuk tanah di Kedayan Padang Kerbau dan Jati Mirek di Jalan Miri Bypass telah isu berkenaan berlarutan selama 7 tahun. Ahli Dewan Undangan Negeri Pujut Dr. Ting Tiong Chun menyatakan amat penting isu ini segera diselesaikan kerana ia banyak memberi kesan kepada penduduk, khususnya pewaris dan penuntut tanah hak adat Bumiputera NCR. Jelas beliau adalah menjadi tanggungjawab kerajaan untuk menyelesaikan isu ini agar bermanfaat kepada rakyat tanpa menjejaskan kebajikan mereka. Beliau berucap pada majlis silaturahim gawai dan Aidilfitri anjuran pewaris dan penuntut tanah hak adat Bumiputera Kedayan Padang Kerbau dan Jati Miriak di Dewan Warisan NCR Kedayan dan Jati Miriak Jalan Miri Bypass. Berucap pada majlis yang sama, penasihat timbalan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Sarawak, Datuk Seri Hafsah Harun menggalakkan agar penuntut dan pewaris terus berjuang demi tanah pusaka mereka. Menurut beliau, tanah pusaka merupakan warisan peninggalan kepada generasi masa depan kerana nilainya amat tinggi berikutan kebanyakan tanah yang ditukar hak milik diserahkan kepada pihak kapitalis untuk dijadikan pusat komersial. Dalam pada itu, beliau menasihatkan agar Ahli Pakatan Harapan terus mendekati rakyat tanpa mengira bangsa dan agama. Persatuan Imam Bahagian Miri sedang berusaha melengkapkan bangunan pusat ilmu yang dibina di Batu Lapan Lambir Miri dengan beberapa kemudahan bagi memastikan ia dapat berfungsi sepenuhnya untuk kebajikan masyarakat Islam khasnya warga emas. Pengerusi persatuan tersebut, Ali Abdul Rahman berkata, kelengkapan itu termasuk mesin jahit agar ia dapat menambah ilmu serta kemahiran kepada warga emas dalam bidang-bidang berkaitan. Katanya pusat ilmu tersebut kini hampir siap sepenuhnya dan hanya menunggu kerja-kerja kemasan dan pembinaan pagar sekelilingnya. Bila berkata demikian pada Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Anjuran Bersama Persatuan Imam Bahagian Miri dan Persatuan Kebajikan Islam Sarawak Perkis Cawangan Miri. Ali yang juga pengerusi Perkis Miri memberitahu pihaknya akan terus berkaitan
bekerjasama dengan kerajaan supaya lebih banyak sumbangan dan aktiviti seumpamanya dapat disalurkan untuk masyarakat secara keseluruhannya. Beliau dalam pada itu turut melahirkan penghargaan kepada kerajaan negeri atas sumbangan dan sokongan yang diberikan kepada persatuan yang terlibat selama ini. Institusi kekeluargaan yang wujud perlu dipertahan kerana ia memainkan peranan penting sebagai faktor pendorong ke arah kemajuan dan produktiviti diri. Pengerusi Persatuan Kebangsaan Kenyah Sarawak PKKS Cawangan Lambir, Kaunselor Peter Bit Sepang percaya keluarga yang bahagia akan menjadi inisiatif kepada individu untuk bekerja lebih jujur, amanah serta bersungguh-sungguh untuk memperoleh rezeki yang dipenuhi keberkatan. Beliau berkata demikian pada program Hari Keluarga Sempena Sambutan Hari Bapa 2019 PKKS Cawangan Lambir di Miri. Katanya program itu julung kali diadakan sejak pelantikan jawatankuasa baharu Cawangan Lambir dengan pelbagai pengisian bermanfaat, termasuk ceramah mengenai rabies, motivasi keibubapaan serta keselamatan kebakaran. Selain mengeratkan hubungan pemufakatan dalam kalangan ahli PKKS di semua peringkat, beliau memberitahu program itu juga memberi ruang kepada semua ahli dan keluarga masing-masing mengenali antara satu sama lain. Ia sekaligus membina keakraban yang lebih kukuh dan mengenali tanggungjawab masing-masing, terutama dalam membantu mereka yang ditimpa kesusahan. Acara-acara bersifat informal yang melibatkan pelbagai peringkat umur diyakini mampu memberi impak positif ke arah pengukuhan dan pemantapan semangat kerjasama dalam organisasi selain menanam perasaan kasih sayang dan semangat kekeluargaan yang lebih tinggi. Ibu bapa di negeri ini, khususnya dalam kalangan masyarakat bidayuh, diharap dapat menyokong program pengajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris yang akan dimulakan Januari tahun depan. Menteri bertanggungjawab bagi Kementerian Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi berkata, ini adalah demi pembangunan pendidikan dalam kanak-kanak anak-anak bidayuh di Sarawak. Jelas menteri itu, idea itu bukanlah satu polisi, namun ia adalah program yang diperkenalkan bagi membolehkan kanak-kanak bersedia untuk bersaing untuk menempuhi cabaran selepas alam persekolahan. Perkara itu didedahkan pada Majlis Sambutan Gawai Dayak Peringkat Negeri Sarawak di daerah Bau di Dewan Suara Bau. Sejumlah 1,265 buah sekolah di seluruh negeri akan menggunakan bahasa Inggeris untuk mata pelajaran matematik dan sains. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Zehra. Silakan.